Kata Imam Az-Zahabi rahimahullah ta'ala, dalil-dalil yang sebegini menunjukkan kata ada di kalangan para sahabat. Di zaman Nabi, mereka sembahyang sunat qabliyah maghrib. Tetapi, oleh kerana Nabi SAW bersabda, bimbang, aku takut mereka buat ia satu sunnah yang tak boleh dipisahkan. Dia dalam ibadah ni biar kita faham. Dia ada benda yang pas yang kita kena buat ni yang dianggapkan kalau kita tinggal pun kena qada. Walaupun ia ibadah sunat. Macam sunat subuh kan. Bagi mereka yang senantiasa wadhaba alaiha yang berterusan dengan sembahyang sunat subuh. Selalu buat. Kalau dia tertinggal, boleh qada. Ada ibadah sunat yang nak berterusan tak boleh. Biar kita faham. Bukan tak boleh buat. Tapi tak boleh berterusan. Ada masa boleh buat, buat. Ada masa tak boleh buat, jangan buat.